Terima kasih. Tanjung Piai sudah lega. Soalan saya nombor tiga. Ya, nombor tiga. Tuan yang di pertua bagi menangani isu keganasan rumah tangga, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat mengambil tindakan di bawah Akta Keganasan Rumah Tangga 1994 dan menerusi akta ini, kerajaan memperuntukkan pelindungan undang-undang dalam situasi keganasan rumah tangga dan perkara-perkara yang bersampingan dengannya. Tindakan segera akan dijalankan bersama agensi penguatkuasaan seperti PDRM, mahkamah dan agensi yang berkaitan bagi memastikan segala bentuk keganasan rumah tangga dapat dibendung. Statistik yang diminta adalah bagi tahun ini sehingga Jun 2019, sebanyak 340 kes telah dilaporkan ke Jabatan Kebajikan Masyarakat. Daripada jumlah tersebut, 316 mangsa adalah perempuan dan 24 kes adalah mangsa lelaki. Tiga negeri yang mencatatkan kes keganasan rumah tangga yang tertinggi ialah Selangor sebanyak 91 kes, diikuti Pahang 56 kes dan Kedah 34 kes. Sekijang soalan tambahan pertama. Terima kasih pihak kementerian ada bercadang untuk menubuhkan jawatan kuasa menangani keganasan rumah tangga yang berperanan untuk mencari kaedah penyelarasan terbaik melalui libat urus pihak-pihak berkepentingan. Soalan saya, bagaimanakah penubuhan jawatan kuasa ini dilihat berkesan dan adakah Akta Keganasan Rumah Tangga 1994 kurungan Akta 521 perlu ditambah baik agar isu keganasan rumah tangga yang menjurus kepada kes pembunuhan dan kematian dapat dielakkan pada masa hadapan. Terima kasih. Ya, terima kasih. Sila yang berhormat Timbalan Menteri. Uh, Tuan yang dihormati, mengenai jawatan kuasa yang akan ditubuhkan oleh Kementerian kita, iaitu jawatan kuasa menangani keganasan rumah tangga, ini ada tiga peringkat. Yang pertama adalah peringkat daerah, kemudian peringkat negeri dan peringkat Putrajaya. Peringkat Putrajaya mesyuarat pertama akan diadakan pada 28 November dan anggota uh, yang um, anggota jawatan kuasa adalah uh, pengerusinya akan uh, di Uh, pengurusikan oleh TKSU kementerian kita dan keahlian agensi yang terlibat wakil Jabatan Peguam Negara ada 16 agensi ya wakil Kementerian Kesihatan Kementerian Dalam Negeri uh, Jabatan Immigration Mahkamah Persekutuan Jabatan Kakiman Syariah Malaysia Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Jabatan Pendaftaran Negara JKM Jabatan Pembangunan Wanita wakil Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara wakil hospital yang terlibat dan juga NGO WAO a uh, Women Center for Change dan NCWO juga akan terlibat. Kenapa kita perlukan jawatan kuasa ini? Kerana kita perlu penyelarasan data. Statistik yang telah saya baca tadi adalah untuk tahun ini kita hanya mempunyai rekod ya yang kami terima di bawah JKM hanya 340 kes. Tetapi seperti yang telah dijawab oleh Timbalan Menteri Dalam Negeri baru-baru uh, ini, kes keganasan rumah tangga di bawah PDRM adalah 3139 kes bermaksud kita di bawah JKM hanya mendapat 10% daripada data yang dikutip uh, oleh PDRM dan perbezaan ini adalah yang datang kepada JKM kadang-kadang bukan memerlukan intervensi uh, emergency intervention dengan izin mereka perlu dapatkan nasihat bimbingan apa yang mereka perlu lakukan ataupun bila mereka lihat kalau sudah mula ada trend keganasan dan mereka kuatir mengenai keselamatan kanak-kanak mereka datang berjumpa dengan JKM. Jadi data yang kita adalah ada bersama JKM uh, tidak uh, sebanyak PDRM. Jadi kita perlukan jawatan kuasa ini untuk kita memantau, mengutip data dan kita melihat supaya Uh, hotspot hotspot di kawasan masing-masing boleh dikutip dan boleh diturunkan kepada ahli parlimen dan juga um, ADUN untuk melaksanakan program intervensi yang lebih tertumpu kepada kawasan masing-masing. Uh, satu lagi data daripada PDRM hanya yang saya baca tadi hanya melibatkan mangsa wanita. Tetapi 340 kes yang dibaca oleh saya untuk data JKM termasuk mangsa kanak-kanak juga dalam keganasan rumah tangga. Dan ingin saya highlight ya bahawa kita mula Lihat mangsa uh, kaum lelaki Juga dah mula bertambah Jadi ini uh, bukan lagi Satu isu mengenai uh, Gender tetapi kita perlu Pastikan uh, kesedaran Itu ada bagi hmm. semua uh, Pihak Masalah keganasan uh, rumah tangga Bagaimana? memerlukan Lung. perhatian yang serius Oleh kerana itu saya akan bagi tiga soalan Tambahan, Saya saya jemput Berketua Pembangkang Sila Terima kasih Tuan Aidul yang, berfi yang berfikir di luar kotak Kerana memberi ruang kepada lelaki Untuk menanyakan soalan tentang ya. wanita Kerana masalah Gender wanita e juga masalah lelaki Memang. Ya. Lelaki pun jadi mangsa uh, Yang Muhammad Kerajaan telah menubuhkan rumah-rumah transit ya, Untuk uh, sebagai tempat tinggal sementara Untuk mangsa-mangsa keganasan rumah tangga sebelum proses perceraian diselesaikan dan sebagainya sehingga kini sejauh mana keberkesanan rumah-rumah transit tersebut kerana seperti kita tahu mangsa ada mempunyai keluarga yang ramai misalnya anak yang ramai dan sebagainya adakah kegunaan rumah transit itu semata-mata untuk mangsa ataupun termasuk keluarga mereka boleh tinggal di rumah transit tersebut soalan kedua berapa jumlah rumah transit kini sehingga kini dan berapa jumlah uh, mangsa yang menggunakan rumah transit sementara proses perceraian dan sebagainya diselesaikan. Ya, terima kasih. Sila Yang Berhormat timbalan Menteri. Untuk rumah transit ataupun kita panggil tempat selamat yang telah digazetkan uh, termasuk yang dikendalikan oleh NGO jumlah seluruh Malaysia adalah 41. Jadi untuk data Berapa mangsa yang ditempatkan di bawah 41 rumah ini, saya tak ada datanya sekarang tetapi saya akan dapatkan secara bertulis untuk Yang Berhormat Berah. Terima kasih. Farid ya, Okay, Terima kasih Yang Berhormat Speaker. Uh, saya menyambut baik uh, penubuhan jatuhan kuasa menanangi keganasan uh, rumah tangga yang diumumkan oleh Yang Berhormat Malam Menteri tadi ada setengahnya takut untuk melaporkan. Jadinya apakah soalan saya adalah apakah langkah-langkah yang diambil bagi menggalakkan mangsa ataupun uh, orang awam yang mempunyai maklumat mengenai kes penderaan ini uh, untuk tampil ke hadapan melaporkan dan apakah kerangka strategi yang telah dirangka oleh pihak kementerian dalam meningkatkan insentif untuk memperkukuhkan lagi hubungan kekeluargaan? termasuk memberi motivasi atau kaunseling semasa ataupun sebelum perkahwinan. Terima kasih. Sila, Yang Berhormat Timbalan okay. Menteri. Okey, untuk menjawab soalan tersebut saya kena menjelaskan sebab-sebab uh, berlakunya keganasan rumah tangga yang telah kita kutip, uh, statistiknya adalah untuk tahun ini sahaja yang paling tinggi adalah disebabkan oleh panas baran anger uh, management tu tak ada 71 kes mangsa wanita 14 mangsa lelaki yang keduanya adalah perselisihan faham 48 kes wanita kemudian ketiga data yang kita ada ada adalah penagih dadah 43 kes wanita mangsa dan satu mangsa lelaki. Hmm. Jadi kalau kita lihat sebab-sebab ini, kita di bawah agensi yang berkaitan LPPKN sudah mula melihat online courses untuk pastikan orang tahu bagaimana untuk pergi mendapatkan bantuan. Seperti panas barannya anger management, kita tahu wujud perkara seperti ini di dalam sesebuah keluarga tetapi ramai ahli keluarga tidak tahu mana nak dapatkan bantuan? Uh, ha? Ramai para baran tu. Pada ramai, nak. ramai. Ya, seperti ahli parlimen juga semalam di luar pun ada kes. Itu kis -kis. drama, drama, skrip baru, filem baru. Ya. Tetapi, ramai perlukan bimbingan eh, ya. dan anger management. Kalau <laughs> Kalau kita lihat, memang kita lihat uh, ada ramai yang tidak tahu nak pergi mana untuk dapatkan bantuan. Itu sebab sekarang kita telah meminta Jabatan Pembangunan Wanita untuk tumpukan kepada uh, program kesedaran. Ramai mangsa tidak keluar untuk membuat laporan kerana melibatkan suami ataupun ahli keluarga. Dan mereka khuatir kalau selepas buat laporan, apa yang akan berlaku kepada anak-anak. Jadi kita kena wujudkan lebih banyak lagi infografik untuk pastikan mereka selesa untuk buat laporan. Dan mereka tahu kalau saya ambil langkah pertama uh, membuat aduan, apakah langkah seterusnya yang akan berlaku, apa yang akan terjadi kepada kanak-kanak. Uh, Tadi uh, soalan beras saya tak jawab mengenai um, mangsa keluarga kanak-kanak. Sudah ada... Um, cadangan daripada women aid organisation untuk kita meminda uh, akta kita supaya apabila kita keluarkan emergency protection order ataupun interim protection order kita tidak uh, kita secara automatiknya menyenaraikan ahli-ahli keluarga sebagai mangsa. Jadi kalau ibu yang didera tetapi ada kanak-kanak di rumah, WAO telah mencadangkan supaya kita keluarkan semua ataupun ada drast, lebih lagi like, drastik lagi cadangan adalah untuk mengeluarkan pesalah dan bukan mangsa-mangsa daripada rumah. Jadi cadangan-cadangan ini akan dipertimbangkan oleh jawatankuasa ini. Terima kasih. Terima kasih yang bawa